dapatlah. Yang kedua daripada segi metodologinya, kita menggunakan dari segi par value. Kerana ini banyak syarikat-syarikat yang tidak disenaraikan di dalam bursa. Jadi kita gunakan par value. Ini kalau par value tak adalah perubahan antara market value yang tiap-tiap hari kita akan mengalami. Oleh itu, metodologi yang digunakan memang digunakan untuk konsisten selama daripada mula kita gunakan metodologi ini tahun 70-an hingga sekarang. Par value RM1, 40 tahun dahulu guna harga itu. Bukankah ini fantastic, scandalous, outrageous? You can debate on dari segi metodologi, tak ada metodologi yang betul atau salah, tapi gunakan mana yang lebih kita rasa konsisten. Dari segi mengatakan bahawa dasar ekonomi baru seharusnya tamat, memang betul dasar ekonomi baru dah tamat, tapi yang kita menjalankan sekarang ialah dasar-dasarnya. Seperti saya mengumumkan tadi bahawa kita hanya mengekalkan hanya dua strategi penting yang diambil daripada dasar ekonomi baru, iaitu dasar-dasar untuk membasmikan kemiskinan tanpa mengira kaum. Apakah salahnya kita gunakan falsafah ini? Dan juga kita menggunakan strategi, iaitu strategi untuk membasmikan pengiraan kaum dan untuk menyusun semula masyarakat bagi menghapuskan pengenalan kaum mengikut fungsi ekonomi. Itu pun adalah matlamat yang noble. Ya, tapi Malaysia, the civil service lebih Malay than Malaysian. Kenapa? Worse and worse. Rather than Malaysian becoming more and more a Malay civil service rather than a Malaysian civil service. Bukankah ini contradiction lagi? Meminta penjelasan. So, DB. Sayang. Just a short point on. Let me finish. I think kita masa pun tak berapa banyak ni. Ali yang berhormat, dari lagi satu poin. Tak boleh. Adakah yang berhormat setuju bahawa dasar ekonomi baru tidak boleh disamakan dengan perkara 153 dalam perlembagaan? Adakah setuju? Saya bukannya expert dengan isu. You are a CEO of Maybank. If this thing you don't know, what type of CEO we have? No wonder the banks are in trouble. Please give an answer. Yang Mohamad, ya. If you have any, I'm not an expert in constitutional issue. Samakan with Article 153. You don't know. How can you be standing here? You go to Senate then. Go back to Senate. You can say whatever. Boleh Mohamad, ya Mohamad. Malu bukan? Tadi, I mean, you are telling me you can answer this question. Menteri, tak boleh jawab menteri, this soalan ini. Menteri Jabatan Perdana Menteri tadi sudah menjawab. No, you answer. Itu. Can you answer this question? Sudah menjawab tadi soalan itu. You cannot force him to answer question, Mohamad. Ya. Tak boleh lah macam tu, ya Mohamad. Ipoh Timur. Jawab ini. Ipoh Timur. Ya. Yeah.